Assalamualaikum geng, bersama aku lagi Deli Mat Deli dalam channel YouTube aku, Jodohku Salahku. Okey, hari ni aku nak bawa korang balik ke Sarawak. Sarawak geng. Okey. Let's go. Pukul 5.52. Okay. Makanan dah sampai. Nice. Okay. Dari tempat ni. Okay. Sekarang makanan pun dah sampai, sarapan dah sampai. Kenapa kak? Susu. Burger. Susu telur. Sombong amat. Adik makan apa? Okey. Jom kita sarapan dulu geng. Kita pun dah settle sarapan. Sarapan pada pukul 5 lebih. Oh hell no. 5:55. Okey. Sekarang kita keluar jap menghidup udara segar. Okey, kedai-kedai pun banyak lagi tutup. Kita buka. Sekarang kita pergi duduk kat sana dulu. Tunggu untuk masuk ke dalam gate apa. A few moments later. One eternity later. Much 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 later. Ketiga. Okay. Let's go. Thank you.
Lepas makan tadi, terus sampai. Ha, ngejut. Terus sampai airport, Kuching. Mana jalan? Ngejut. Let's go. Tengok, senang kan naik basikal. Okay, kita berjalan agak jauh sebab kita duduk di pintu yang ujung sekali, gate nombor 9. Kita turun dekat situ and then kita kena jalan kaki ke balai ketibaan, ambil beg dulu, baru kita boleh keluar. Jom. Okay, sekarang kita dah sampai dekat tempat kita punya luggage. Okay, kita ambil troli dulu. Tunggu sini. Jom. Kita ambil troli dulu. Ini Kuala Lumpur, sana jemur. Okay, kakak cepat. Okay, kita dah ambil beg ni. So, let's go. Jangan pernah menyerah. Jom. Apa yang ambil kita? Terima kasih, cik. Di manakah orangnya? Yang penting isap dulu. Isap dulu. Nice. Yes, selamat sampai di bumi Kuching, Sarawak. Mana dia? Oh ni. Sampai. Okay, kita dah sampai di Kuching. Dan kita kat depan SK. One eternity later. Much, much, much late. SK. SK Square. Okay, kita nak pergi dekat kedai makcik bini aku. Okay, let's go. Cukup sampai di sini saja konten kita pada kali ini. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Okay, bye-bye.